بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du Ini dihormati pengurusi majlis Pengurusi Ali Kuasa Imam-imam Masjid Lundang Muslimin dan Muslimat Para jemaah, para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Kerana pada hari ini 21 uh, Oktober 23 Bersamaan dengan 6 hari bulan Rabi'ul Thani 1445 Kita dapat meneruskan program agenda majlis ilmu Yang dianjurkan di masjid kita ini Di bawah tajuk Cinta Nabi Meraih Syafaat InsyaAllah kita dalam perjalanan kita ke akhirat sering kali kita dengar syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita kata syafaat apa makna syafaat kalau kata syafaat tu apa dia Dikata syafaat ini ialah satu cara kita minta orang lain tolong kita minta orang lain bantu kita macam kita nak nak minta apa-apa projek lah. Contohnya, kita suruh orang-orang yang ada kenalan situ, tolong masuk kita punya ni, permohonan. Itu dia panggil syafaat. Cuma bila dalam Islam ini, dia punya SOP syafaat itu ketat. Hanya orang yang diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla sahaja, boleh memberi syafaat. Orang yang diizin oleh Allah sahaja boleh beri syafaat. Bukan semua orang yang pakai gimik tak jadi. Tak jadi. Sebab dia tidak ada kuasa. Kuasa menentukan orang yang layak ke tidak memberi syafaat Iaitulah kuasa Allah Azza wajalla semata-mata. Maka kerana itu para ulama mengatakan bahawa tiga syarat tiga syarat orang ini nak dapat kuasa syafaat. Tiga syarat yang pertama Keizinan daripada Allah Azza wa Jalla Allah beri kepada hamba dia ni Boleh beri syafaat Boleh beri pertolongan pada orang Syarat yang pertama Syarat yang kedua Allah reda kepada orang yang diberi pertolongan itu Mana kalau kita nak tolong pun Tapi kalau orang tu tak layak Tak boleh Yang ketiga Iaitulah Allah Ta'ala reda ...perkenankan kepada orang yang nak beri syafaat. Jadi semua itu mari daripada izin dan redha Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dalam kategori syafaat, tuan-tuan tanda. Malam ni insya-Allah ana akan fokus satu je. Tapi uh, berdasarkan kepada kaedah kita belajar kita kena detailkan maklumat supaya jemaah boleh tahu kita ada kata nak syafaat nak syafaat ni apa kategori syafaat kemudian di akhir nanti insya Allah kita akan cuba cari beberapa perkara amalan-amalan yang melayakkan kita mendapat syafaat nah, ini penting kalau kita dengar cerita saja kata orang yang macam pergi hospital tanya doktor sakit apa saya ni doktor tak tulis dua tiga muka surat kecil manis ada dekat tinggi ada, tiga, ada. Patut dia suruh klik begitu ya. Tak beri ubah tak bagi nasihat, tidak bagi formula kata orang menyelesaikan masalah, maka itu dia panggil satu perbincangan yang tidak lengkap. Jadi mudah-mudahan cara kuliah yang kita buat ni walaupun ringkas, insya-Allah dia panggil uh, manhaji secara macam dalam kelas lah. Kita mengajar ada syllabus dia. Ha, jadi masa yang diberi ni agak cukup lah. Kalau tak cukup pun sekarang ni maghrib awal dah. Ha, lama masa masa tu panjang tapi kita tak panjang. Yang pertama kalau boleh tulis dah. Lepas yang pertama lepas kita nak dengar di akhir nanti siapa dia boleh ulang balik apa yang anda sebut ini insya-Allah ada hadiah istimewa yang sedang menunggu. Berani bawa apa sebab pasal bawa sungguh hal ini. Kalau tak bawa tak berani tak berani tak berani apa ni bagi tahu. Yang pertama, kategori yang pertama dia panggil asy-syafaatul uzma, syafaat yang paling agung. Iaitulah yang kita baca dalam ayat uh, dalam selepas kita azan al-maqamul mahmud. Maqamul mahmud maknanya tempat yang paling tinggi sekali di akhirat esok iaitu yang dicemburui oleh nabi-nabi yang terdahulu, nabi yang kemudian tapi ianya hanya untuk nabi kita sallallahu alaihi wasallam maknanya bila sebut kuasa ni besar nabi-nabi lain pun nak juga tapi kelayakan itu Allah hanya peruntukkan kepada seorang nabi saja iaitu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi para jemaah sekalian ambil kesempatan setiap kali anda sebut nama nabi kita pakat selawat secara perlahan Mudah-mudahan satu kuliah ini kita raih sampai 200 ataupun lebih kita berselawat walaupun tidak dinamakan tidak nampak resmi tapi berselawat. Allahumma salli ala Muhammad. Yang pertama dia panggil asy-syafa'atul uzma, Syafa'at yang paling besar sekali. Inilah dia panggil pemecah huru-hara di akhirat esok dalam suasana yang begitu dahsyat huru-hara maka bila datangnya asy-syafa'atul uzma ketika itu akan hilanglah huru hara yang berlaku itu biiznillahi azza wajalla tapi ini khas untuk nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat di dunia tak boleh minta sebab nabi sudah wafat sahabat-sahabat waktu nabi hidup boleh minta yang kedua As hmm. syafaah bi ahli al-kaba'ir min al Syafa'ah nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang yang hmm. Ahlu Tauhid Mana orang Islam Tapi dia Terjebak dengan dosa besar Jadi Dosa kita ni banyak kategori Ada dosa yang kecil Ada dosa Yang besar Agak-agaknya Kalau orang tanya kita lah Ataupun kita fikir sendiri Aku ni berdosa Macam mana kita nak tahu Dosa kecil dengan dosa besar Apa parameter kayu ukur dia lagu mana tulis itu sikit hari ni kena tulis lah nah, mudah ya kita ni tak buat kertas pun tak apa kita ada not ada alat, alat apa ni handphone kita tulis yang pertama setiap perbuatan itu Allah Ta'ala janji azab janji azab lahum azabun bagi mereka yang melakukan benda ni azab yang besar azabun azabun azim azabun alim semua tu maka perbuatan itu dosa besar kita tengoklah dalam hadis ke Allah Taala sebut dalam Quran ke bagi orang yang buat benda dos, azab maka itu dosa besar yang kedua perbuatan itu dilaknat fa laknatullahi wal malaikati wan nas ijm'in perbuatan dilaknat maka itu dosa besar contohnya nabi kata man ghayyara mana biral ard siapa dia ubah batu tanda sempadan tanah. Sa. So, kita tengok ai, tanah kita ni sempit eh. Mai kita ubah batu sikit, senai ah ya. gali malam-malam letak. Buat lagi tiga kaki, sepuluh kaki dah. Tuai dia tak ada. Dalam hutan. Maka itu dia panggil orang itu dilaknat oleh Allah. Ataupun Nabi sebut laknallahu Allah Taala laknat mana-mana laki-laki yang menyerupai wanita. Laki-laki Dipakai pakai wanita dia panggil pondan Kau orang panggil berapa Maka orang dia nak Maka itu dah susah so perbuatan itu Walaupun dia tak mengenak kau orang Dia tak mengenak kau orang ni dia duduk ngongik sore dia ayah Contoh ya. Ha. Tapi dia dilaknat Maka itu perbuatan dosa so besar Maka itu dia panggil uh, Setiap perbuatan yang janji azab Setiap perbuatan dilaknat oleh Allah Azza wa Jalla Ataupun Nabi sebut Nabi senaraikan. kan uh, contohnya Nabi kata ala unabbiukum bi akbaril kabair. Nak ke tidak aku beritahu kepada kamu dosa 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 besar. Maka Nabi sebut syir asyriku billah. Yang pertama sekali dosa yang telah ampun oleh Allah Taala syirik. Kemudian Sehir uh, sihir. Perbuatan sihir ni dosa besar. Bunuh orang uh, Merampah harta orang contohnya ambil uh, akl, makan harta anak yatim dalam ketebah kita semalam nah, Imam Khatib kita baca Hal anak yatim Itu dosa besar Maka orang-orang ini Walaupun dia buat dosa besar Tapi dia ahli tauhid Kita kena ingat Dia ahli tauhid Bukan kalau dosa besar ni jadi kapi Lah Pegangan ulama ahli sunnah wal jamaah Ahlul kabair tidak dianggap sebagai kufur selagi dia tidak menghalalkan perkara yang diharam oleh Allah azza wajalla. Kalau dia kata, orang kata, kenapa pergi berjudi tu? Apa ya? Haram ni. Ah, siapa dia kata haram? Ah, itu boleh jadi kufur sebab dia engkar perkara yang diharam oleh Allah taala dengan tidak percaya, maka dia kafir. Sama juga orang yang tak sembahyang. Orang yang tak solat dengan sengaja. Orang yang tak solat dengan dengan uzur, dengan lupa, itu lain. Orang ni tak sembahyang. Kapir ke tidak dia? Jadi ulama kita ni pekoh syafi'i kata belum lagi kufur selagi dia tidak engkar kewajipan solat. Kalau dia engkar habis. Kita kata tutup file tutup tutup akaun kekal dalam neraka wal iazubillah. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam syafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati syafa'ah aku akan sampai kepada umat aku yang tidak kufur. Walaupun dia dosa besar. So -so -so. Dia pernah buat benda-benda yang keji Dia pernah ambil atas dunia Dia ambil rasuah Ambil riba Nah, Kita di Malaysia ni Rasuah Kuat Jenayah nah. Tapi kalau riba Pakat senyap belakang Pasal apa riba senyap Rasuah gaya Sebab apa? Nah, kena tahu sebab yuk kau nah. Sebab tak ada akta SPRM SPRM Sudah jaya pencegah rasuah ada Sepegah patutnya SPRM selagi pencegah riba selagi. Ha, jadi oleh kerana tidak di, digezek sebagai jenayah dalam negara, maka kita berasa tidak dosa. Ha, ingat oleh itu dua. Maknanya orang dosa besar walaupun dia dibakar naudzubillah. Nabi kita ajar supaya kita minta berlindung daripada api neraka. Ingat tak? Setiap kita lepas subuh selepas maghrib kita baca Allahumma ajirni minan nar. Baca kata baca kena ingat tu kena hafal zikir-zikir yang maksur mana zikir yang diajar oleh Nabi SAW jangan tinggal supaya Allahumma ajirni minan nar aku minta berlindung minta jauh daripada mereka maknanya kita tak nak neraka nak sentuh kita walaupun sedikit Hak kata masuk neraka sehari dua ni pun Yahudi ahlu kitab geng-geng kerah kepala kita panggil oh tak ingat dia tak ira dia la yadkhulul jannata ini, illa man kana hudan Dikata orang tak masuk syurga kecuali Yahudi dan Nasara Kemudian uh, Kalau masuk neraka pun 4-5 hari ha, nah, Itu geng-geng dia lah Sebab itulah ada nah, tegur Sahabat-sahabat kita ni dia suka benda Kalau bis, sebut bak syafa'at ah ni Dia suka benda besar kau kan hey, Kalau tak jumpa saya Tolong cari dah Kau kan juga besar sini <laughs> Ada besar juga Jangan besar dia sedap dia besar Kalau tak jumpa Tolong cari Ustaz Kalau tak jumpa Tolong cari kita pun tanya dia. Cari mana tu? Tengok kita cari dia setelah sebah. Kau cari dia. Dia pun tak, tak orang nak, orang nak kata yoga Tapi kata juga akhirnya. Cari dalam neraka. Boleh ke kisah gitu? Tak. jangan ada lah, pesel gitu. Tulu kita pesel kepada ustaz kita. Untuk email kita. Guru-guru kita. Ustaz doakan kami bersama dalam syurga. Itu baru ayat betul ni. Suruh cari dalam neraka. Macam tak? Dia akan makan neraka ni. Macam pergi masuk dalam penjara. Tak. Masuk jalan lima hari Mok dia galah Bik orang duit Nak jamin Tak ada masalah Dalam lima hari tu Dia duduk makan Peri dalam tu ya? Lepas pada tu Kena jamin Jangan nah, Jadi kita kena ingat Jangan jangan disentuh api Walau sikit Yang ketiga eh, Panjang ni saruh ni eh, Pengurusi bagi Sakat pukul berapa Walau ni Berasa galik pula Pasal kodoh Tak jadi malah Sebuah hari lepas Baik. Yang ketiga, syafaatul Rasul. Syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang sama timbangnya dia sama. 50 kebaikan, 50 jahat Ada juga lagu ni. Ya. Mana sama banyak zikir dengan bapak. Sama kuat pergi masjid dengan pergi tempat tempat maksiat. Malaikat kata nak tak mana orang ni? 50 50. Nak tak mana? Ha sudah dia. Maka orang ni Nabi sallallahu alaihi wasallam akan beri syafaat oleh kerana dia ni sama banyak maka aku syafaat dia supaya tak masuk neraka. Ha jadi selamatlah dia. Itu yang ketiga. Yang keempat orang syafaat Nabi fi aqwamin syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada beberapa kaum boleh masuk syurga tanpa hisap, tanpa azab. Bila Nabi sebut, ada di kalangan umat aku ni, 70 ribu di kalangan umat aku ni, masuk syurga, tak payah hisap. Hey, kalau kita sini kat taraf VIP, dia panggil VIP kot. Tak, nah, lalu tempat kastai atau pakai, pakai tamik begitu je. Lalu tempat imigrasi, pakai sengih yang suka. Terus pergi, jadi bila Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam sebut 70000 di kalangan umat aku ni masuk syurga tanpa hisab tanpa azab bangun seorang sahabat nama dia Ukasyah radhiyallahu anhu dia kata ya Rasulullah doakan saya di kalangan 70 Nabi sebut wa anta minhum mu layak bersama dengan mereka yang 70000 habis orang pakat orang lain bangun juga ya Rasulullah wa ana Nabi kata la sabaqaka Ukasyah Hak pertama je boleh, yang lain tak boleh. Kalau tidaknya pakat bangun belaka lah, muka depan Nabi. Ha, kita ini tak ada otoriti dah nak bangun. Cuba Nabi sebut. Apa ke kategori? Apa ke kriteria orang yang layak untuk masuk syurga tanpa hisab tanpa azab ni? Nabi kata alladzina la yarquna wa la yastarqun wa ala rabbi wa la yatayyarun wa ala yatawakkalun. Orang yang tidak menjampi, dia tak japi, tak suruh orang japi, tak pergi bomo lah sampai kita juga. Dan tidak menganggap siam aja kepada buru-buru kita lah dia. Lah. Kalau kita nak contohnya kita nak pergi beli rumah. Gigi bawa hatu duduk sikit hatu rumah tu. Agak-agak beli ke tak beli? Hai. Tak molek ni. Dia sambut dengan menatan ni atas. Cakoh atas-atas tu kan aku. Ha, tak ada lah. Eh. Cari rumah lain lah. Eh. Kebetulan lah yang kawan tu singgah je Bukit, bukit duduk kapur ni pun dia mari Berhenti situ kita pun Ah sudah Waktu kita nak pergi mana-mana tempat contohnya Undur kereta Pun nak tijak biar awak Masuk semula kau pergi ha, itu nak. Jadi Orang-orang sifat dia Wa ala rabbiyin Tinggi tawakal dia Orang ni layak Jadi kita kalau sebuah ni Banyaklah masalah halat kita ya. tak percaya kau kau tu percaya kau kau ni Eh, dia kata kita pergi rumah Tok Bomo, tak percaya pun, pergi sahaja ya. Ada ke orang tak percaya pergi sahaja? Ada. Ada. Orang tak ada kerja ya, Duk main lagi tu. Dah. Eh, buat sakit gigi mana ni? Cari Tok Bomo dia sebentar. Cari Tok Bomo apa je, cari, cari doktor cabuk gigi, baru sesama sama dah. Tok Bomo ni bagai tak nampak. Tapi dia boleh percaya. Ha, itu dia panggil bahaya. Maka, jadi kita nak dapat tingginya darjat tawakal uh, minta maaf jangan salah faham tu dia kata oh tak boleh tak boleh berubat ke lah nabi kita sallallahu alaihi wasallam bagi bagi taujih nabi kata tadawau ya ibadallah hai hey, hamba Allah hendaklah kamu berubat Allah Subhanahu tidak turunkan mana-mana penyakit kecuali dia turunnya ubat cuma kadang-kadang ubat tu kena kadang-kadang tak kena ada kena sembuh ada tak kena tak sembuh Ha, kita hari ni setengah orang ni bergatal ubat dah makan. Tak semua sembuh. Kalau tak makan menipal lah. Dia kata apa ni. Baik. Yang kelima. Tulis yang kelima. Syafaat Nabi SAW kepada orang yang kena masuk neraka. Orang ni kena masuk neraka dah. Tapi dia orang beriman lah syarat. Maka boleh lagi Nabi SAW bantu dia tak saya masuk neraka. Ha, tapi kena adalah dia punya pengenalan diri tu baru nabi kita kenal itu yang ke lima yang ke enam yang ke enam syafaat khas nabi sallallahu alaihi wasallam kepada pak cik je abu talib abu talib ni dia jaga nabi sallallahu alaihi wasallam jaga sengati-ngati oh daripada nabi kecil sallallahu alaihi wasallam dia jaga bagi penjagaan rapi Jaga dia punya uh, Makan minum dia Beri kasih sayang Siapa mereka dengan Sayyidina Ali Anak ada dia pun Lebih utama Nabi lagi Sallallahu alaihi wasallam. Tapi malangnya Waktu nak mati Dia dikawal oleh Geng Abu Jahal Ini bahayanya tuan-tuan Bahayanya kita berkawan dengan orang jahat Patutnya Abu Jahal kata beres lah Moga nak mati dah ikut ala ikutlah anak saudara mu tu. Tak. Tak. Dia pergi kawal rumah Nabi. Tak benar Nabi kita ajar mengucap. Nabi ajar pak darah dia. Nabi kata ya ammi qul la ilaha illallah pak cik. Katalah la ilaha illallah. Kalimatan uhajju biha indallah. Suatu kalimah aku nak berhujah depan Allah nak menyelamatkan kamu daripada neraka. Sekali kata. Besarnya tingginya dia darjat mengucap Jadi kerana itulah para jemaah sekalian Bila ada orang nak mengucap dua kelima syahadah Jangan tangguh Dia mari contoh masjid kita ni Tak kira lah apakah luar pendek ke luar panjang ke Dah muka dia buka Islam mari Imam Pak Haji Ustaz Saya nak masuk Islam Cuma kita tanya dia lah Masuk Islam ni mufrah kau bini, baloh ke bini Balah ke bini ke mana dah mari cari tempat tidur di masjid Balas dengan tok cah apa benda kau? No dia kata. Dia nak masuk Islam sebab dia dia kaji Islam, dia kata baik nak masuk Islam. Maka kita jangan tangguhkan lagi dia mengucap. Ajah lalu. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad rasulullah. Sebab apa? Kita tengok Nabi kata kalimatan uhajjal lak bi Allah. Satu kalimah ini aku nak bawa depan Allah Taala. Jadi kalau kita kata tak apa lambat lagi tu, muda lagi. Lambat lagi nak mati tak? Mana kita tahu Lepas dia keluar daripada masjid Sampai jalan raya oh, Dia tinggal lori Menyesal sama hidup kita Allah silap Silap aku tak ajar dia mengucap dia. Tak adalah Dia tak ada kunci Nak masuk dalam syurga Sebab dia tidak ada syahadah Tidak ada mengucap Dua kelima syahadah Jadi pada Jumaat Sekiranya Kita kena ambil peluang Bila orang nak mengucap ajar jadi setengah orang dia kata Eh lepas ni dia tak tahu gapo tu Tahu gapo, tak tahu gapo. Biar dia sekurang-kurangnya Dia ada satu syahadah dalam jiwa dia Tapi jangan paksa Kalau kita pergi bawa pistol Mengucap kata dia aku tembok Itu tak ada tu Tak ada Islam Sebab Islam La ikrah hafidin Islam tidak dipaksa Tidak dimasuk Islam Dengan paksa tak jadi Kalau ada orang paksa Jadi ke tak? Tak jadi Semua paksaan tu apa nak tak jadi banyak perkara dalam bak pasak ni tidak menjadi. Orang ni contoh jalan dengan bini dia. Oh nampak baik eh. Nampak kamci molek dengan bini. Dia pun mari nak tembok. Mu kalau tak curah bini pun aku tembok. Curah seribu kali pun tak apa. Tak jatuh salah sebab dia dipaksa. Tapi dia kalau dia gurah jadi. Dia gurah. Jangan nak gurah. Dia gurah dengan bini dia. kita main-main. Curah bini. Jadi. Gurau jangan main-main pun jangan kalau dipaksa tak jadi nah itu dua jadi Pak Sedara di Abu Talib yang ketujuh uh, cerita Abu Talib tak habis lagi kan mesti nak dengar apa jadi dengan Abu Talib setelah Abu Talib mati Pak Sedara di Abbas tanya Rasulullah SAW dia kata Ya Muhammad Ya Rasulullah apakah jasa membuat kepada Pak saudaramu Abu Talib membuatkan apa jasa Nabi SAW kata gua fi dhadhdah minan nar dia duduk tepi rangka maknanya tapak kaki dia yang masuk dalam rangka sikit hak lain tu lepas kalau tidak kena syafaat aku dia duduk dalam bawah rangka jadi kita kata itulah syafaat nabi tapi dia nak lepas tak boleh sebab pak cik dia amu dia abu talib tak mengucap maknanya dia tak ada tak ada kuasa nak keluar daripada daripada rangka itulah yang dia katakan baik yang ketujuh uh, syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memberi kebenaran orang yang mukmin masuk dalam syurga mana orang yang mukmin masuk dalam syurga dah tapi tak boleh masuk lagi kecuali nabi kita buka pintu nabi kata bagi tahu kepada malaikat ini semua umat aku yang layak ke syurga iftah baulah dibuka pintu sallallahu alaihi wasallam yang kelapan syafaat nabi dan juga orang-orang yang lain orang mukmin di kalangan para nabi para syuhada para ulama orang-orang soleh para malaikat dia boleh bagi syafaat kepada orang-orang yang berdosa di kalangan umat ini yang tidaklah besar maknanya ada peluang untuk kita tolong jadi hari ini dia panggil dia panggil syafaat yang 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 mesti kita kena cari Supaya kita semua para jemaah sekalian Itu lapan syafaat Mudah-mudahan Allah Ta'ala Berikan kepada kita Yang pertama sekali Yang paling besar sekali Iaitulah orang-orang yang mendapat Kita mendapat syafaat Syafaatul Uzma Syafaat yang agung Yang diberi oleh Nabi SAW Untuk menyelesaikan masalah umat Jadi itu di antara uh, Tadi kita sebut tentang Tiga tiga orang yang dapat kuasa syafaat. Yang pertama sekali, keizinan daripada Allah. Yang kedua, Allah reda kepada orang yang beri syafaat. Yang ketiga, Allah Ta'ala reda untuk penerima syafaat. Cuma takut kita terlepas pandang. Siapakah orang yang tidak mendari, tidak mendapat, tidak boleh beri syafaat pada orang yang dapat dari Siapa dia? Ha, nah, tengok dalam hadis. Hadis riwayat Muslim, Rawah Muslimun An Abi Darda Imam Muslim meriwayatkan hadis daripada Abu Darda radhiyallahu anhu qala kata di Abu Darda seorang sahabat Aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Innal la'adin la yakunu syuhada wala syufa'a al qiyamah Tanda ni tuan-tuan Padahal dia juga puan-puan al la'adin orang yang suka melaknat dia cakap sikit Lak orang tu Lak orang ni Lak anak binatang Celaka tu celaka ni Itu lak anak lah tu ha. Orang suka laknat. Maka dia tidak layak menjadi syahid Syuhada Nak jadi saksi di akhirat Walau syufa'at Dia juga tidak layak memberi syafa'at pada hari kiamat Mana dia tak akan masuk dalam kumpulan yang Tiga kiter, apa ni kategori atau kriteria yang Allah tak nak bagi syafaat sebab dia ni atas dunia dulu kalau bercakap laknat orang. Cakap maki orang, cakap sumpah orang, kita kata ini perbuatan yang cukup berbahaya. tuan-tuan dan puan-puan, hati-hati dengan lidah kita. Hadis ni dalam Muslim, ada hadis yang sahih. Maka kita kena jagalah jangan mudah laknat. Lebih-lebih lagi kalau kita laknat seorang muslim. Orang Islam ni kita tak setuju dengan kita laknat celaka orang ni lah. Bahkan nak ada hayawan Pun dilarang oleh Nabi SAW Dalam satu perjalanan Nabi kita berjalan dengan sahabat Tiba-tiba Hayawan Tak ingat kuda kau untuk sahabat ni Lembek tak pernah berjalan Tua dia pun gerai naik, naik darah kata Naik angin Lak celaka dia kata hayawan ni Bila Nabi SAW dengar Nabi kata abiduhul adda. Keluarkan binatang yang kamu laknat tadi daripada kumpulan kita ni. La yam lam, yis, lam yakun ma'ana mal'ud. Nabi kata aku tak nak masuk dalam rombongan kita ni haiwan ataupun perkara yang telah dilaknat. Jadi Nabi kata keluarkan unta mu ataupun kuda kamu ni daripada rombongan ini sebab dia telah dilaknat. Kamu laknat dia tak layak dia duduk dalam kumpulan kita. Jadi bagaimanalah tuan-tuan dan puan-puan pada jemaah sekali kita hari ni bab la anak kata ke benda-benda eh kadang-kadang kita start motor tak hidup tak oh gerak naik telaka pun naik motor ni we korek lah motor tu tak naik dah sebab motor tu sudah dilaknat awal lah anak dia ha, ini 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 dipanggil orang-orang uh, yang tak layak menjadi syafaat ataupun saksi pada hari kiamat iaitu Allah Al anin orang yang banyak melaknat di antara lagi orang yang tidak layak memberi syafaat Iaitulah orang kafir Orang kafir Orang yang tidak diredak ya Allah Ta'ala Dia tak dapat menerima syafaat an. Walaupun anak dia orang besar Tadi Contoh yang pertama tadi siapa dia? Abu Abu Talib Mula Abu Talib ni hey, Saya sungguh dia akan Nabi Nabi saya ada ke dia? sahabat tak? Orang jaga kita Bukan buka kata separa ayuh hakak saja. Pok saudara. Tapi tidak dapat tempias daripada kehebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak cukup syarat. Satu lagi cerita, tu tuan tak cerita ni. Cerita ni semuanya dalam hadis yang sahih dalam Bukhari. Pada hari kiamat esok, yalqa Ibrahim wa abahu Azar. Nabi Ibrahim dia jumpa dengan ayah dia Azar. Jumpa di akhirat. Allah Ayuh dia ni berdebu oh, Kata muka yang Wuduh lah Kita Debu penuh Ibrahim pun celik mata Ayuh Alam aku laka la tak sini Saya bagi tahu dah ke Ayuh dah, dulu. Janganlah langgar perintah saya Jangan draka pada saya Ikut ajaran saya Ayuh dia kata Faliyaw la aksi Hari ni aku ikutmu Hari kiamat Jadi kita tak jadi tak jadi depa hari kiamat dah. Fa yaqun yaqulu Ibrahim kata tak jadi dah. Hari kiamat ni hari menerima balasan bukan hari taklif. Maka Ibrahim pun berdoa. Tuan-tuan ambil doa ni. Tanda dalam ayat. Kita wajib selalu doa ni supaya kita semua pakat berdoa dengan doa Nabi Ibrahim alaihisalam. Ingat doa ni. Uh. Uh. mudah lah ni cari Quran. Surah tulis surah Asy-Syu'ara. Surah Asy-Syu'ara ayat 10, ayat maaf ayat 87. Wala tukhzini yawma yub'asun Tak ada ayat. Surah Asy-Syu'ara ayat 87. Wala tukhzini yawma yub'asun Ya Allah jangan engkau hinakan aku pada hari dibangkit pada hari kiamat esok. Tanda ayat ni. Kita masuklah doa kita. Wala tuqdiri yawma yu'asun. Kalau kita niat baca Quran, tak boleh tambah. Kalau kita niat doa, boleh. Wala tuqzini wa ahli wa awladi wa zuriyati. Ya Allah, jangan kau hinakan aku, isteri aku, anak-anak aku, zuriat aku pada hari kiamat. Kalau tak boleh tulis ko Arab pun, eh, tak boleh tulis apa Ko Arab, ayat Quran. Ya ayat dalam tujuh ada dah tu jadi Ibrahim di antara ini doa Nabi Ibrahim dia kata wala tukhzini yawma asun ya Allah mu jangan hina aku pada hari di, akhirat esok fa ayyu khizyin akhza min abi mana lagi tak hina bapa aku jadi lagu ni berdebu-debu muka dia apa dengan kotonya dengan apa Allah Ya Rabbi Inna ka Engkau dah janji Tak mahu hinakan aku Pada hari akhirat Ya Rabbi Tapi apa jadi Dengan ayah aku ni Fayaqulullahu ta'ala Allah Ta'ala beriman Inni haram tul jannata'ala kafirin Ibrahim Aku dah gazet Dah putuskan Orang okay, yang hapi Tak boleh masuk syurga Walaupun anak dia nabi Walaupun anak dia orang besar Walaupun syafa'at dia mantap Tapi ayah dia Tak ada kriteria Al-Reda Bil-Mashfu'i Allah Ta'ala tak reda dengan orang yang kita nak tolong Maka tak boleh masuk Allahu Akbar Bila Nabi Ibrahim duduk mengeluh Sedih dia Tiba-tiba dia dengar arhan Ya Ibrahim Ma tahta rijlaika fayanzur Ibrahim Tak usah duduk cakap banyak Tengok buah kakimu Tengok buah kaki Ibrahim pun tengok buah kaki dia Fa'idah huwa bizikhin Multakhid Multatikhid mul ha, Jadi dia tengok saya ke macam hayawan kecil gitu Jadi macam hayawan Duk bawah kaki dia tu Maka Ibrahim pun ambil tem, Capok dengan raka Jadi orang yang tak kenal lagi ayah Ibrahim Dia setelah bertukar menjadi rupa hayawan Na'udzubillah Allahuakbar ini, ini contoh Orang-orang yang tidak dapat menerima syafaat Orang yang tak dapat menerima syafaat Maka itulah yang kita bimbang pada jemaah sekalian Jadi siapa apa syafaat yang diberi oleh Nabi SAW Nama dia As-Syafaatul Uzma Dah Boleh tulis lah Lapan syafaat tadi ingat balik InsyaAllah lepas ni kita tanya Nak jawab ke kalau tanya Kau tu dia tulis Kena tulis baru boleh jawab sebuah hadis yang panjang. Hadis ini panjang tapi kita nak pendek. Kita nak ambil hak tajuk kita ya. Tuan-tuan dengar boleh dia panggil hadis syafaah. Hadis sangat penting dalam hidup kita, dalam perjalanan hidup kita. Di saat kita menyatakan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajak nak ceramah bab cinta Nabi. Jadi oleh kerana kita bagi dari salah, semua dapat dah. Jadi dari salah boleh baca, pakai baca lah dah. Oh, hari kita syarah ni, hari oh, tak ada dari salah ni. Satu hari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk bersama dengan para sahabat, tiba-tiba orang yang bawa mari daging kambing ataupun kibas uh, sebelah zirak, zirak depan ni dia panggil berapa dia panggil? Bahu, bahu kambing. Ah, Tuhan Nabi suka makan. Nah, jadi kalau kita sahabat-sahabat dia tahu dah Nabi suka makan bahu kambing. Dia eh, sedap pun daging situ. Tak, nah, kalau kita pergi cari kambing Kita kena cari hok belak, belak Cari bahu dia tu. Kalau hot dah hot hak mandilah. Nah, kalau kambing cap dengan wahara tak jumpa cari juga. Sebab kita ni kami dengan wahara sama banyak wahara ke banyak kami. Ha? Cari marah dah. Moga kambing sikit nak jamu sekapu wahara lah penyelamat. Baik. Bila Nabi SAW alaihi wasallam pegang paha kambing tadi, fa nahasa nas. Nabi dia ambil gigit sikit, dia mula makan, bismillah. Berhenti makan. Nabi kata ana sayyidun nasi yawm qiyamah Aku penghulu ketua bagi segala manusia pada hari kiamat. Wahala tadrul ma zalik? Nabi tanya, "Mu tahu sebab apa aku jadi ketua? Bagaimana aku jadi ketua?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, "Kita ni semua akan dibangkit daripada kubur, keluar daripada kubur, akan berkumpul satu tempat nama dia mahsyar." bumi mahsyar yauma tubaddalul ard Allah sudah sebut pada hari ditukar bumi bukan bumi kita ni bumi kita ni ada sungai ada laut ada bukit ada bukau ada pokok lah akhirat esok tak ada sama ya bumi tak ada bukit tak ada gapo kosong seolah-olah bumi ni belum pernah dihuni oleh manusia bumi baru dia panggil kosong jadi kita duduk dalam tu bersobat-sobat Muka mari eh manusia daripada zaman tu Adam sampai ke kiamat. Berapa lah berapa ramah ada? Sobat manusia. manusia sobat itu. Ada setengah riwayat kata seperti busur paduh, duk alas haru dalam bekah tu. boleh bayar. Rapak tu. Nak gerak tak apa nak boleh. Jadi matahari pula dekat dengan kepala. Akhirnya berjalan sana berjalan sini tak tahu nak gimana. Mulalah orang yang baik-baik bercakap. Orang yang baik-baik yang soleh dia bercakap. Dia kata apa? Eh, kita ni tak sudah lagu ni. Tak sudah. Tapi, berapa tahun dah tu? Lama dah masa baru dia terfikir, baru teringat nak mursuara. Eh, kita ni tak sesama masalah ni. Takkan nak duduk dalam sesok-sesok panah matahari begini ni. Mari kita pergi cari siapa yang boleh menyelesaikan masalah kita. Ni orang beriman ni. Orang beriman. Hak kapi tak boleh kecap apa dah. Muka dia ketemu masa yang tak faham apa Jadi dia kata Orang yang pertama patut kita cari Tok kita Cari cari, cari tok ada-ada mana Jadi masa tu bukan ada mengera apa Boleh tanya Tok ada-ada mana tu lah. Ha. Kalau tidak senang Ada akak tangan ada sini weh lah. Nak no SMS pun tak Nak no lokasi pun tak jumpa cari ha. Tak ada lokasi masa tu Kita lah ni mudah lah lokasi macam Hak payah jumpa lokasinya mana mana payah je dia, dia Dia kata Lo ni mudah Orang okay, kecek Dia kata mudah sambil kita ni Sekarang ada lokasi ni Ada GPS dia panggil ni Mudah jumpa Tapi ada juga Pendakwah ni celih Ada juga tempat lokasi payah jumpa Mana Eh Kacau dengar ni jawab Eh Mana Masjid Oh lah payah nak jawab kedai makan jumpa cari kedai kedai motor jumpa cari masjid tak jumpa cari kata tak ah payah jumpa masjid ni Allah, Allah lokasi apa lah kelai semua nak gitu bagi masjid lekat di pasar malam tak tak siapa juga ha ah, dia, dia kata lokasi paling payah jumpa atas dunia ni masjid ah jadi dia kena juga kadang-kadang orang gora ni pun eh pulah lingo juga dia panggil sentak sentak ke bahasa ni? sentak ni. Ah. cari Allah Taala bagilah mengenai sesama saudara jumpa dengan Adam. Dia kata Adam, mula datuk kita, mula orang yang pertama tu Ha jadi panjalah sebut. Isfa' lana tolonglah anak cucu mu ni tengok dah belagak berapa lama berapa tahun dah belagak ni tak jumpa cari tempat. Tu ada kata apa tak boleh. Sebab waktu aku dalam syurga dulu Allah larang aku daripada pergi kat pokok ni aku pergi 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 makan buah pokok tu maka aku tak layak. Mugi cari Nabi Nuh. Adam telah beri nama Nuh Melarok pula Jumpa Nabi Nuh Ay, Nuh kata tak boleh juga aku ni Sebab aku tak sabar Lepas 950 tahun sabar Aku berdoa biar mati habis kapi atas dunia ni Sepatutnya doa minta hidayah tak Sebab tu kita jangan doa binasa orang Kecuali orang yang terlalu jahat Tak ada harapan dan nak hidup Boleh kita binasakan Ni sehari dua ni Ramai orang macam tertanya-tanya. Uh, kita baca dok dok kunut nazilah kau Palestin baca di antara dok ohop pelik, gapo dia oh, tu tu dengar kau pakai kami tak tahu gapo ah, tersang, kalau kalau kami tak tahu gapo relaks eh? tak tahu ha ah, okay. di antara dok ohnya apa ada ni uh, kalba minkila bika tu anjing anjing mu ni ah. Allahumma inna naj'aluka ja fi nuhuri a'daina jadikan kau tu ditengkok apa ni musuh-musuh kami. Salit alaihim kalbamin min kilabik. Mari. Dia kata, apa ni? Imam-imam seluruh dunia termasuk Imam Majid Haram pun duduk apa ni? Do doa do suruh binasakan orang. Dia mari tanya kita. Orang hebat juga. Anda pun jawab sepatah main psikologi. Kalau kita orang yang hadis dia tahu dah. Mengorang terima dia baca ya, bukan orang lain baca. Dah, dalam kunazilah. Kita kata Yahudi Israel Hak duk bong Sapa hospital pun dia boleh meratuh orang yang mati Layak lagi kau orang lagi ni Kita tak doa lagu ni Ada kata kalau kita tak layak dah hodop duk padah tu Tak okey lah Nabi ajar benda yang tidak sepatutnya Tak Hai dia kena ingat Maka Nabi Nuh Ibu punya tahap kesabaran manusia ni Ada tempoh Cukup 950 tahun Nabi Nuh jumpa dapat Wahyu daripada Allah bahawa Tak ada lagi Lam amanah la yu'mina min qablika illa man qad aman. Tuhan kata tak akan beriman lagi kaum ni kecuali hok ada lariya. Hok baru tak ada. Ahli baru tidak ada. Maka Nabi Nuh akad doa Rabbillah tazarni. Nabi Nuh doa binasa. Mati habis. Nabi Nuh kata tak layak aku. Gi cari Ibrahim. Gi cari pula Ibrahim. Allahu akbar. Ibrahim kata tak boleh sebab aku pernah cakap bohong. Waktu dia pergi ke Mesir, dia bawa isteri dia Sarah. Penguasa Mesir waktu itu Jahat. Nak tangkap kawan, isteri dia. Kalau kata ya isteri, dia ingat, dia ambil, dia rampas. Kalau kata adik-beradik, tak ambil. Ibrahim kata ni adik-beradik aku ni. Maksud dia adik-beradik dalam agama, tak ada orang lain beriman dua-dua gitu yang beriman. Di antara orang miskin, nabi hak miskin tak ramai pengikut. Ibrahim. Dia, isteri dia, patah anak dara dia Nabi Lut. Ha, ikut dia. Sebelum sebelum mari zuriat dia orang lah. awal. Dia kata, aku pernah bercakap bohong. Sekali, tak boleh layak. Lepas tu lagu mana kita? Ha. Kau duk kecep bohong seorang ni. Layak kau nak beri syafaat dia akhir esok? Allah tak ada. Tadi, hak Nabi sebut tadi, orang yang suka lak nak lah. Orang yang suka cakap bohong, pun tidak layak. Na'udzubillah. Dua, Mau cari Musa Cari Nabi Musa pula Jumpa Nabi Musa Musa kata aku tak boleh juga Sebab aku pernah tampak kibeti dulu mati Nabi Musa tak niat pun Dia panggil bunuh tanpa niat Dia tengok orang yang ah, ha, Dia kegeran dia dia, dia, dia Eh kalau kita ni kalau kita, kita menapa orang tak suruh mati tak Paling tinggi pun tak suruh pecah dua tu Duduk, duduk, duduk tu Mati kau tu Gagah Musa Masa tu orang bom dia gagah Ali gagah Musa Ha. Teori, tak orang tak rasa dia kata. Ha, sedap. Pergi cari Nabi Isa. Cari Nabi Isa pula Isa kata tak boleh. Aku ni Allah Taala marah sebab apa? Sebab apa ni? Uh, buat-buat buat-buat pengikut Nasara gitu Nabi Isa alaihi salam. Tak dia. Padahalnya bukan salah dia pun. Nah, orang yang nak ke dia. Pasal itulah di antara Nabi Allah Taala sebut dalam Quran semua sembahan batu, kayu, gapo dia lagi. Gapo dia orang sembah tadi ni? Batu, kayu, logang-logang orang buat patu-patu ni semua akan capok dengan aku belaka. Kecuali Nabi Isa. Walaupun Isa disembah oleh oleh sebahagian apa ni Nasara, Kristian, uh, malaikat disembah oleh sebahagian orang, orang kafir dan juga Uzair. Maka tiga ni tidak dimasukkan dalam neraka, tidak jadi hasabu jahannam sebab mereka tidak ajar tidak izin, tidak benarkan. Batu-batu, batu tak ada masalah dia batu. Ha, jadi kita bincang orang lain. Maka bisa kata tak boleh pergi cari Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. barulah bila japa, jumpa depan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu sujud di bawah aras dia kata ya ya Allah mana yang kau janji nak beri pada aku dulu Allahu Akbar Maka Allah hajar kepada Nabi Pujian-pujian Al-Mahamid Nabi kata aku tak ingat sekarang nak kata. Nak ajar kau tak boleh. Lam yafta alayya ahad qabli. Jadi bila sampai pada hari kiamat itulah baru Nabi kita diajar oleh Allah Taala supaya puji Allah, maka Nabi kita puji, akhirnya Allah berfirman ya Muhammad irfa' ra'sak, Akak kepalamu. Wasal tu'ta, meminta mu nak apa hari ni? Wasfa' tu syafa'a... berilah pertolongan kepada umatmu yang sedang huru hara sekarang. Allahu akbar. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dialah yang beri syafaat Maka ketika itulah Mari yang kategori tadi lah Syafaat yang pertama sekali Orang yang masuk syurga tanpa hisap Syafaat yang kedua Orang yang masuk syurga dengan hisap Kemudian Nabi yang kita akan buka Dan Lapan perkara tadi Yang telah kita sebut di awal Kita mengatakan para jemaah sekalian Itu dia panggil hadis syafaat ah. Maka Panjanglah Nabi hadis syafaat ah ini Kerana itu Nabi SAW Dia sebut dalam hadis Dia kata Likulli nabiyin dakwatun mustajabah Setiap Nabi ada doa mustajab. Kalau dia doa jadi lalu. Nabi Nabi apa ni? Nabi Nuh dia doa mati kaum dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak kali diasap oleh puak kafir. Minta nak suruh Mekah keluar air sungai. Nak suruh bukit jadi emas. macam-macam. Tapi Nabi tak guna. Nabi kata apa? Idakhartu da'wati syafa'atan li ummati yawmal qiyamah. Aku simpan kuasa doa aku ini untuk nak berdoa pada hari kiamat syafa'atan li ummati untuk memberi syafaat pada umat aku sallallahu alaihi wasallam nabi tak guna doa dia tu dia tunggu untuk akhirat esok ketika itulah baru nabi kita berdoa di bawah aras minta Allah taala uh, selesaikan masalah manusia jadi kita kata alhamdulillah Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad jadi panjanglah uh, kalau tu tuan nak, nak panjang pula cerita ni kita kata kita kena buka satu kitab nama dia rukun iman beriman pada hari akhirat bagaimana perjalanan kita di akhirat cukup panjang. Alhamdulillah waktu PKP baru ni. Waktu PKP tak boleh nak pergi mana dulu kan. Anda sempat baca sebuah buku pada waktu petang. Lepas asal kita kuliah. Kuliah sekejap sore. Pacok kamera ni cakap sore. Nama dia Al-Yawmul Akhir. Hari Akhirat. Tuan-tuan nah, tengok dalam YouTube ada. Hari Akhirat. Ada berapa puluh siri kuliah Daripada awal lagi Daripada kita nak mati Siapa akan mati Siapa masuk dalam kubur Apa akan berlaku dalam kubur Keluar di akhirat Berjalan ke siapa masuk dalam syurga Allah maja'anna min ahliha Ya Allah jadikan kita ni orang yang layak ke syurga Jadi tuan-tuan boleh dengar Dalam tu panjang cerita Malah ni kita tak sikit cerita Kita nak tutup dengan Beberapa amalan InsyaAllah Yang boleh membantu kita ke Mendapat syafa'at Nabi SAW Nak kata sini nak no. Rasa-rasa payah ke mudah Nak no dapat syafaat adik Susah ke payah Eh Dia kata payah mudah Tak no. Payah tapi susah Yang pertama tu lih. Yang pertama Ada pun hak asas tu Tak leh lagi dah Mesti orang beriman kepada Allah Ta'ala Mesti orang ikhlas Itu semua tu Hak asas Ia ni sebab dia panggil sebab ataupun dalam bahasa dia panggil dia panggil alwasilah cara alat untuk dapat syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama hadis yang diriwayatkan oleh bukhari dan muslim kata nabi sallallahu alaihi wasallam mangqanah yasma'un siapa dia dengar azan dengar ni tuan-tuan ni siapa dia dengar azan dia dia kata seperti Muazir kata Allahu akbar kita Allahu akbar Kecuali hayya ala salah, hayya ala falah Kita tukar kepada La hawla Wa la quwata illa billah kan? Hal lain jangan kita tukar ha, Lagi pula Masalah subuh pula As-salatu khairu minan naum Nak tukar kita si tukar Ha Oh ni khilah Ada ulama kata tukar Sadaqta wa baratara Tapi Nabi tak suruh tukar Hak Nabi kata Mu kata seperti mu kata Kita kekalkan As-salatu khairu minan naum kita kata as-salatu khairu min kalau nak tambah lagi sedekah so kita barat tak tambah tapi kekal ke lafaz yang asli sebab nabi suruh kekal nabi suruh ikut hak tukarnya hayya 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 ala salah hayya al-falah sudah dia azan la ilaha illallah kita kata apa kata apa la jangan lupa selawat dulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Walaupun ringkas. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kamu dia bawa kita doa Allahumma rabbah adihi da'wati tamah Wa salatil qa'ima ati muhammadanil wasilatul fadilah Wa ba'ashu maqaman mahmudan lillazi wa'attah Sakat tu Itu riwayat Bukhari Muslim Kalau kata inna kalat Itu riwayat lain Berarti sakat tu cukup Apa kita dapat Halat lahu syafa'a yawmal qiyamah Orang itu berhak menerima syafa'at pada hari kiamat Nak kata sih saya kata saya pun tengok lah Orang yang berapa ni jawab ke tak jawab Kalau jawab no Kalau tak jawab Tak tahu saya Mudah ya kalau, Manusia ni kalau terbaik tanya dia Selagi mulut dia terbuka Dia jawab Jawab kebuk Kata orang okay, ada Tapi buat dia juga nah, Tak lagi Allahu Akbar Pada tu kita Forum di Balai Islam Orang Balai, Balai Jemaat tu okay. Kita kata taubat ni ada Tiga jenis taubat Ingat dah Ada orang kita dengar ke Balai tu Taubat ni ada tiga kategori Yang pertama dia panggil Taubat nasuha ha, ah, Itu betul sekali Taubat nasuha ni maknanya Taubat sungguti Isah menyesal Yang kedua dia panggil Taubat ulu golok ha, Jadi bahasa jenis, jenis Mutaubat dah Taubat dah. dah Tapi dalam hati, pun ah, tak, ya, dia latih awak pulak Tak jadi tu. Itu dia panggil taubat Ulu golok jadi, Tak jadi hari ni Yang tiga ni berat lagi Dia panggil Taubat terak ah, Tahu taubat terak lah ke mana Lepas dia kena igat ke jabat agama Dia atas terak dah. Tobak dah cik Itu ha, terak nama dia tu Ha ni tak jadi Dia tobak tiga tu ya Tunggu terak tu hmm, Tak ada apa dah kan? Bahasa polis ni ha, Maruh ke polis Maruh ke jabat Bu Buat pula dia Jadi baik lah Yang maknanya kita letak Halat lahu syafa'a yawm qiyamah Allah Ta'ala akan bagi syafaat untuk kita pada hari kiamat Dengan Kita baca Jawab azan Dan selawat Dan doa Baik Yang kedua Tanda yang kedua. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan hadis. Orang tanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, man as'adun nasi bi syafa'atika yaumul qiyamah?" Siapakah orang yang paling bahagia menerima syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat? Siapa? Tanda tuan-tuan. Qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata laqad zanantu ya Abu Hurairah. Memang aku duduk sangka dah Tak ada orang lain tanya Lulu daripada mu umum. Mu yang orang pertama yang tanya Allah Abu Hurairah ni Dia semangat doa Nak ngaji Allahu Akbar Maka Nabi kita jawab As'adun nas bi syafa'ati yaumal qiyamah Manusia yang paling bahagia Menerima syafa'at aku pada hari kiamat Man qala la ilaha illallah Khalisam min qalbihi au nafsi. Dia kata la ilaha illallah ikhlas suci daripada hati dia semata-mata mengakui bahawa tidak ada tuhan yang berhak disembah, dipuja dan dipuji selain daripada Allah azza wajalla. Nah, jadi itu ada SOP dia kita kuat. Nah, kadang-kadang kita zikir la ilaha illallah juga bergonjang rumah. kalau kawan itu baru mati tu lelaki Dia gitu kari buat wi gi atau rumah kau itu buat apa nyayo. Khalisan, pada cakap sebut betul dengan ikhlas InsyaAllah Orang dapat syafaat Ada dalam Bukhari Yang ke Yang ketiga Siapa dia selawat Kata Nabi SAW Pada waktu pagi dan petang Selawat Hari ni selawat ada lagi Sepuluh kali Sepuluh kali kita selawat Selawat ni Kata Nabi SAW Dalam hadis Man salla Hina yusbihu asyrah Siapa dia selawat Pada aku pagi Sepuluh kali Petang sepuluh kali adrakathu syafaati yaumul qiyamah orang ini layak menerima syafaat aku pada hari kiamat hari ni pagi tadi selawat ke dak eh dok tunggu malam ni muka mau luk dak ha kok gi ya? pagi 10 petang 10, 10 hadis ni diriwayatkan oleh tabarani Khilahlah lah ulama ada sebahagian kata tidak kuat ada kata hadis ini hasan jadi kita terima hak kuat sebab kita nak beramal itu dia panggil alhamdulillah Maka uh, itu beberapa perkara mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak lagi lah Hadis-hadis kalau kita nak baca senarai insya-Allah kita baca mungkin satu tajuk lain kita buat tajuk khas bahawa perkara-perkara uh, meraih syafaat insya-Allah. Ya. Mulalah pula malam ni tak lehlah ni. Penutup beberapa faedah daripada hadis syafaat yang kita belajar tadi. Hadis hak panjang tadi. Apa ke faedah? Yang pertama Nabi SAW dia suka dalam bak makan dia makan ni ada juga tempat hak dia pilih. Mana kalau kambing dia suka hak katif bahu kanan. Jadi kita ni kalau kita nak jamu orang nak ajak orang mari rumah kita kena tengok juga. Ustaz ni suka makan gapo? dia suka makan ikan ke suka makan hak jamu rumah lah masjid ni nasi buku tak nak nak pilih mana. Dah tu. Jangan marahlah tu lah. Itu dia elok. Sebab sahabat tahu Nabi suka makan katif. Nah, itu itu suka dia. Kalau waktu dia makan lah, waktu dia puasa, puasa saja. Ha. Ya. Jadi boleh kita memilih menu untuk makan. Tak ada masalah. Dia kata, oh sombo dia ni. Nak makan boleh-boleh. Tak. Ha, tapi jangan ambil hot maha-maha. Ada satu kedai nama dia Menate Ha. Gaji masuk dah. Eh? Oh, kita ny nyajuk orang yang makan sekali. Ingat aku biasa-biasa ya. Besan ni 200 ringgit nah, Kita tak si apa Pasal apa nak cerita Kalau tak makan nak try ada tak? Teragak sekali Pasal itu, kata bola ajak je tak sikit dah Tak takut ajak pula Nah, pada ni mana boleh kita pilih tak, tak ada masalah. Yang kedua, Nabi saw telah memperkenalkan pangkat dia. Ana Sayyidunas. Nabi kata aku ni ketua manusia. Supaya orang kenal Jadi kita ni kadang-kadang Kalau orang tak kenal kita Kita kena perkenalkan kita juga Boleh Saya pulang Belajar sini-sini Barulah kita nak ceramah bagi celik mata sikit Oh dia ni orang yang gaji ni Nah dengar sikit Dia tak tahu marimat tu Tiba-tiba bercakap sedap Alah, tu lah kita nasihat semalam ya? Di forum tu Nasihat kepada Selebriti hijrah arti hati hijrah kan lo ni nyapak panggil ceramah demo ni masjid ni oh sedak meta ke dia hijrah gak dak dia pula serba tok atas tempat atas tak kepala ceramah juga macam lebih pada ustaz ngaji berpuluh-puluh tahun ha, jadi kita kata biar berpada lah. setiap orang itu ada ada kepakaran dia jangan jangan kita repuh masuk semua sekali baik boleh kita perkenalkan kalau orang tak kenal kalau kita kenal ada tak lah Mai saya nak ceramah sini. Saya ni tuan-tuan, ngaji saya ni. Oh, tu akak body, orang gila body tu siapa panggil lagi tu. Tu jenis merok dia panggil lagi tu. Kena buru merok. akak ekor sama ke? Okay? Tak boleh lagi tu. Tak baik. Yang ketiga, Nabi sallallahu telah menyatakan bahawa syafaat ah itu datang apabila huru-hara terbesar. Kalau orang kecil-kecil tak payahlah. Ni semua benda ni tak tolong orang okay, belakang tak payah. Tak. Nah, jadi kita minta tolong ni benda-benda hok -benda berat-berat kita ok, tak boleh buat. Bagi tak telah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam aku nak bagi syafaat. Syafaat ni kepada benda yang besar. Yang kelima kelebihan Nabi Adam alaihi salam. Dalam hadis ni panjang Tetapi kelebihan Nabi Adam Allah ciptakan dia dan dialah makhluk yang pertama. Jadi boleh kita sebut. Yang keenam Nabi Adam iktiraf. Dia berdosa. Nabi Adam iktiraf dia berdosa. Nabi Nuh iktiraf dia berdosa. Nabi Musa, Nabi Nabi Isa dia tak sebut dosa spesifik tapi ada riwayat lain kata dia sebut. Dia ni disembah oleh orang. Maka para ulama mengatakan bahawa kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Taala maklumkan kepada Nabi dia telah diampunkan dosa dia yang terawal yang terakhir. Nabi kita dipanggil maksum, tak ada dosa. Tapi Nabi lain tidak dimaklumkan dosa dia telah diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla sebab tu ada masih lagi sebut aku dosa makan buah khuldi Nuh kata aku berdosa pergi doa orang terkelah habis Musa kata aku tanpa orang jadi Nabi SAW tidak dimaklumkan Nabi Nabi dulu tidak dimaklumkan Nabi kita ni telah dimaklumkan ada sebuah buku yang menarik kalau tuan-tuan pergi kedah buku cari tajuk dia 41 kelebihan Nabi SAW mengatasi para ambiak yang lain ada jual, anda terjemah buku tu daripada Enzudi yang bersalam di antara kelebihan Nabi 41 ni Nabi banding dengan Nabi lain bukan banding dengan kita banding dengan kita orang panggil tak masuk tak masuk senara ha, banding dengan kita nak sama-sama Nabi kelebihan dia yang kesembilan perbezaan di antara apa ni uh, yang ke dulu ha, abah. eh tujuh dah kan? tujuh Nabi Nuh adalah merupakan rasul yang pertama setelah Nabi Adam. Nabi Nuh dipanggil rasul yang pertama sebab tu Adam kata mugi cari Nuh Wahwa huwa awwalur rusul. Cari Nabi Nuh. Kita pun cari Nabi Nuh. Yang ke-8 tahap kesabaran ni ada tempoh. Nabi Nuh dia boleh sekali bilang kata 50 tahun ya. Kita agak-agak berapa tahun kalau kita orang yang nak kita kita boleh sabar. Berapa tahun? 2 tahun, 3 tahun boleh. Tahun yang keempat mahkamah ada. Kadang-kadang orang ni sobar lama Dia tak boleh tak boleh nak kira Baru ni ada seorang perempuan Dia pergi haji Dia bagi tahu saya ustaz uh, Dia ni layak ke tidak Kalau dia minta cerai dengan suami dia Saya kata pelik ni soalan awak Awak salah orang Kalau tanya kita, kita tak akan suruh cerai Walaupun apa jadi kecuali darurat benar Kata sebab nak cerai Dia kata habis dah kesobaran saya Eh Berapa orang nak dia kata, ne kau lima Kata, lagu mana je Awak tak saya tu bagun nak cerah nah, juga Rupanya suami dia ni terlalu buruk dia punya perangkap. Mulut dia jahat doh. Kata kau bini ni macam kata Macam bini tak ada harga, bukan orang Jadi Kata, oh tu kena kejabat agama tak saya Ini pahuan kita Maksudnya, tahap kesabaran manusia tu Jangan kita duduk asap Orang sabar, sabar dia dia meletup sekali Berak. Jadi Nabi Nuh sekali dia minta doa, mati habis orang itu di antara perkara yang kita sebut. Maka uh, itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajar kepada kita bila kita nak doa kita kena mula dengan puji Allah dulu. Tengok Nabi kata tadi. Waktu aku sujud bawah Allah ajar kepada aku mahabit segala bentuk pujian. Puji baru minta. Jadi kita kalau kita nak doa kita puji Allah. Kita selawat kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian bawa kita doa, minta apa yang kita nak. Dan tutup tutup kaki pun wa sallallahu ala nabiyina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin buka dengan tutup mesti dengan puji Allah selawat sama juga dengan tutup dia pakai akak tangan ya rabbi pakai wis lalu dah lah juga dia panggil gopoh ada mukaddimah dia ada SOP maka kita kena buat dan uh, itulah di antara yang penting bagi kita para jemaah sekalian kita belajarlah hadis syafaah Orang-orang yang layak menerima syafaat Nabi SAW Siapa? Yang tidak layak menerima syafaat Kita jauhi Supaya kita selamat di dunia Dan aman di akhirat insya Allah. Jadi setakat itulah Yang dapat kita sampaikan pada malam ini Subhanakallahumma wa bihabdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh